tanya kalau doa lepas solat ni satu bidah yang dicela atau dibolehkan je atau dilarang uh, ialah solat berjemaah selepas solat dia masalah selepas solat berjemaah doa tu main nabi aja nabi kata pada para sahabat antara yang berkata kepada uh, sa' uh, muaz muaz bin jabal ini uhibuka ha huh? muaz bin jabal nabi kata wahai muaz aku sayang kau Janganlah kau lupa untuk mengatakan setiap kali lepas solat, Allah ma'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Ya Allah bantulah aku untuk ingat engkau, bersyukur pada engkau dan elok ibadat kepada engkau. Nabi ajar. Memang sebaik lepas solat ataupun sebelum bagi salam, dia dulu ayat eh. <coughs> Digalakkan kita untuk berdoa. Yang jadi tajuk sekarang ni adalah doa berjemaah. Itu dipersoalkan oleh para ulama'. Ada pun berkenaan dengan doa itu sendiri Ya Memang kita doa berzikir Ya Tak perlu kita Kita, sanksikan. sangsikan Memang itu sunnah Dikir lepas solat Memang sunnah Cuma salah untuk dengan suara yang nyaring Bersama-sama satu masjid Saya gegar lagi e -e -e -e. Kenapa pun apa, ataupun dia ni Subhanallah Kena best juga lagu dia Kan Subhanallah Kan kita Subhanallah Subhanallah kan dia tak Subhanallah, Subhanallah. Ada lagu dia. Dia tengah sekolah asrama tu. Ada ikut lagu-lagu tu. Dah, tua, tua ni tak ingat dah. Tapi realiti dia benda tadi. Bukan bukan yang macam tu Nabi ajar. Sebab kita disuruh dalam kes zikir. Kan macam kita berdoa Allah Ta'ala. Suara kita patut perlahan. Bukan nyaring. Satu, satu benda. Macam juga menyati Allah Ta'ala. Kita patut sembunyikan suara kita. Bukannya jerit kuat-kuat. Itu itu antara adab yang di akhir surah Araf Allah Ta'ala sebutkan. So, kadang orang kita tak tumpu pada tajuk adab zikir tadi. Dia, dia keluar ke mana? Eh, nampak ada yang kejar. Okey. Adab, adab atuk kejar. Jadi, jadi maksud dia kalau ikutkan pada zikir itu sendiri, memang sunnah. Tapi, masalah perbuatan cara tadi. Dia berkata, kalau kita ikut sunnah ni, dia kena ada serupa dengan Nabi. dan bukan setakat niat kita. Cara pun, jumlah, kadar, itu mesti serupa. Kalau tak serupa, tak samalah lah. Tak boleh kita kata benda tu sunnah. Waktu bila bukan sunnah, dia akan pergi pada bid'ah. Ah. Cuma hasanah ke sayi'ah. Kalau orang tu nak buat juga, dia kata bid'ah ah. tapi hasanah. Awak cakap lah, saya ahli bid'ah ah hasanah. Dia kata ahli sunnah. Sebab ahli sunnah kena serupa Nabi. Ya, sunnah masih serupa macam sunnah Nabi. Nabi tak buat macam tu. Jangan buat macam tu. Kalau buat di opposite, tiba-tiba kata saya macam Nabi. Perbuatan saya macam Nabi. Tak kena lah. Sebab tu kalau orang kata nak, nak buat juga Sambil kata Saya ni ahli bid'ah ah hasanah ha, Tak apalah Jangan kata ahli sunnah nah, Ahli bid'ah ah hasanah ha, Bukan ahli sunnah Sebab ahli sunnah kena ikut sunnah Tapi marah dia orang bila kita kata macam ni Dia marah Dia kata apa kata ahli bid'ah ah? Dah awak nak buat bid'ah ah hasanah kan Itu je Bid'ah ah semua masuk neraka tidak. Soalan, ah ke tidak Soalan bid'ah ke tidak Bid'ah dan hasanah ke sayyiah? Ayah Hasan ambil lah hasanah. Lepas tu nak buat. Tak apa tapi jangan pakai nama ahli sunnah. Pakai ahli bidah. Ah. Ahli bidah ah, hasanah. Ha, itu contoh dia. Itu tajuk beza dia. Bukan bukan masalah kita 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 kata benda tadi uh, kita larang uh, pada pasal dah tak nak ikut sangat nabi nak macam mana? Lebih pada tok guru, lebih pada ustaz dia daripada nabi. Jangan nabi sallallahu tak tunjukkan benda tadi, kenapa awak buat? Itu je. Takkan Nabi tak gerti, awak gerti. Takkan Nabi tak tahu, awak tahu. Itu sudut yang kenal-kenal orang tak faham bab ni. Dia bukan masalah kita larang, tapi kita tu cara. Cara. Di mana, contoh macam kita dah sebutkan ayat kursi. Memang dia, dia menghalang syaitan, dia ganggu kita. Tapi jangan masuk jamban baca ayat kursi. Nabi dah ajar doa masuk jamban. Masa tandas, dah ada doa. Awak baca ayat kursi kenapa? Tapi baik apa? Ha, baik buatlah. Tapi jangan mengaku sunnah. Kata Bid'ah. Saya ini ahli bid'ah ah, hasanah. Ah, then okay. Benda itu ni. Uh, uh, Actually, such as before Zuhur. Actually, before Zuhur, you have the two narration. The narration that saying two before Zuhur, two after Zuhur, or two before Zuhur, four after Zuhur. The narration is there. And the hadith being narrated from the Prophet Sallam by various of Sahaba. If you want to see about the four before Zuhur, you are looking at the hadith narrated by Aisha Anha. If you look into the the two rakaat, ah is from the what being narrated by Ibn Omar. Ibn Omar uh, hadith is ten ten rakaat ah that accompanying the, uh, the, the the obligatory prayer. Oh, Tapi kalau Aisha Anha dia buat 12. Dia sebut 12 anything that dia, para sahabat nampak, kita boleh ambil mana-mana pun, tak ada terikat kita mesti ambil Aisyah, tak mesti ambil Umar, tak juga so, kita boleh pilih nak ambil Aisyah atau Ibn Umar punya hadis, so kita boleh bergerak macam tu je, pasal dua-dua hadis tadi ada, to be exact macam tu cara dia, ok, baik